Udah subscribe belum? Kalau belum ya subscribe lah. Dan jangan lupa nyalakan loncengnya. Kuti, galak ngawil di jayo? Iya. Oh iyo iyo. Galak mau sewa api? Bawang. Bawang. Kawil lah jusinya dah? Ha. Main potak kau? Haa, main potak. Oh, main potak kau. Paten galak. Kau dah balak iyo saya ikuti mangsa? Galak. Balak. Pihak kilo? Makan ayak. Kilo. Dah. Kau rasa kau kutis paling balak kau ni memang sana. Saya kahuanya. Kahua? Ha. Oh. Iwa api. Bawang. Umpan api. Pengkijing. Kijing sada. Iyo. Oh iyo iyo iyo. Kijing sada. Oh dah. Pagi hari api di B. Oh aduh ya. Saya kutis nak ngawil si mangsa bawang sini pagi api di B. Di B. Oh di B. Waktu botok ni han iwa. Ha. Oh. Di campak kasa perbingka. Lo kok nambun iwan? Nambun, lo bola-bola. Iyo, padu lo balak sa kan? Balik pokok dia. Umpatin lo kok nambun dia patin? Nambun balak. Balak. Oh, galak mong umpan api galak. Oh, punti. Betah. Sekuti di jasa. Sekuti di jasa umpan api. Kijing. Hmm, kijing. Bawang yo. Bawang, balak. Balak. Iwak hindi nang ke lap ini nah. Buat. Gaya wewe itu masuk. Penapi. Kijing ada. Kijing ada. Iyo iyo iyo. Golong. Golong mang sapi galak golong. Bawang ada. Bawang. Di jada. Kapia galak. Tu bendi bendi jada yo. Ha. Iyo sini ada yo jada kau pilih kamera galak tu. Dadah.